Jarak rumah saya dengan masjid kira-kira 5 hingga 10 meter. Bolehkah saya salat mengikut imam di rumah kerana saya uzur? Jawabnya, kalau tak boleh nak pergi dah boleh. Dengan syaratnya tidak ada halangan lah. Jangan ada sungai pula depan. Jadi duduk belakang surau, dia nampak orang surau tu duduk rokok sujud. Dia duduk atas lampu rumah dia, atas bilik rumah dia. Dan ada pintu boleh pergi kalau dia nak pergi. Tapi kalau dia orang uzur tak boleh gerak, sah dia ikut. Jauh mana jarak? Jangan lebih 300 hasta. Nah, anak saudara belah suami adakah batal sembahyang dengan isteri saya? Apakah hukum salaman dengan anak saudara tersebut? Ha, ini yang panggil anak saudara sabi. Anak saudara sabi, jawabnya bukan mahram, batal sembahyang. Anak saudara laki, anak saudara bini. Pasal kita ni, lejah ni bini kita. Nah, anak saudara dia ketung. Ketung tu anak saudara sabi, kan anak saudara kita, anak saudara bini kita. Sebab apa batal sembahyang? Sebab kalau kita cerai dengan bini kita, boleh ambil pula anak saudara dia jadi bini kita. Faham? Soalan terakhir, kita tak ada jawab ni. Dalam 6 lagi, 7 lagi, setengah jam lagi. Ha, ni segala ni kita jawab satu lagi soalan lah. Saya tanam pokok atas tanah adik saya. Bila pokok tu buah boleh tak saya ambil buah tadi dan beritahu tanpa beritahu adik saya, dan saya makan buah tadi, adakah halal bagi saya buah tadi? Jawabnya, ya halal. Perbuatan kita tanam atas pokok orang haram. Atas pokok orang, atas tanah orang tanpa izin haram. Kita tanam atas tanah orang tanpa izin, cubiklah buah betik, ha, kita boleh makan. Kita tuang je, tuang tanah dari akan. Walaupun dia tanam haram atas tanah kita, jadi makan. Dan kalau kita tak suka, tak suka, kita kena suruh dia waktu bik pokok. Orang yang tanam tanpa izin, dia kena cokeh belakang pokok dan kena kerata balik tanah. Tu hak tuang tanah. Dia dah curi buah orang. Dan tu tuang dia mari makan buah halal. Tahu dah tanah orang, tanah orang haram. Dah ni halal. Halal buah tu dia makan, haram tanam tau. Faham ni? Nampak tak? Haa, tak apa tu. Ha, lepas pagi tu semua kabar tak reti kat bodoh benda. Oh, kafir boleh jadi pemimpin daripada orang Islam, contohnya jadi wakil rakyat zaman sekarang ini. Ada tak lagi kafir zimmi? Menurut pandangan jumhur ulama, orang kafir haram yang akan memimpin akan orang-orang Islam. Dan ni ada tak kafir zimmi? Ada. Jika orang kafir tu duduk tumpang pada negeri orang Islam dan dia tidak menyertai politik untuk dapat kuasa, dan dia itu hanya tunduk kepada pemerintah Islam dan tidak ada pun berbuat sebarang khianat kepada orang Islam, dan dia membayar jizyah, maka dialah orang kafir zimmi. Nah, soalan seterusnya. Kalau orang tu Melayu lagi Islam dan orang seorang lagi kafir, cuma ada mirip-mirip nak bantu orang Islam, yang mana perlu kita sokong dalam undi? Ah, dia gitu. Jawabnya, tengok benda tujuan. Ha, kalau tujuan tu benda yang baik, tujuan tu benda yang jahat, tak boleh sokong. Ha? Kalau benda yang jahat, benda baik boleh. Nampak? Contohnya, orang kafir ni, dia nak sewa, nak beri kering. Kering dia ni nak suruh, nak bakar menara, nak ubah atas sejik. Nampak? Ha, jadi kita tolong, boleh tolong. Isi minyak kering dia boleh. Kita tolong sambung waktek dia, pasal dengan sambung waktek dia, kering Cina kapir ni boleh hidup, boleh jalan, mari ambil menara, beki sejik. Dan sejik tu, kita yang semayang, bukan dia jadi tuk imam tau. Ha ni. Nampak? Ha, pasal apa? Tujuan dia benda yang molek. Ha, nung, nak buat benda, kita beri. Kering ada kot nung, tapi nak rambut surau kan. Sakit hati sangat, jika kaki suruh rambut, rambut. Ha, kita tolong, haram. Tengok tujuan. Nampak? Tapi nak jadi pemimpin kata orang Islam, tak boleh. Nampak? Sebab tu kita boleh terima pertolongan orang kafir untuk bantu Islam. Yang tak boleh orang Islam bantu orang kafir untuk kerja-kerja kafir, tak boleh. Kita buka dalam bab derma darah. Syaratnya yang pertama memang darurah, boleh derma darah. Syarat yang kedua, darah itu diberi pada orang Islam. Orang kafir, tak boleh terima. Derma buah pinggang, orang kafir, tak boleh terima. Al-Islam yuklah wala yuklah alaih. Nampak? Tapi orang kafir nak uyuh pinggang, kita boleh terima tak? Boleh terima, walaupun dia tu tokeh harap. Nampak? Boleh terima uyuh pinggang dia. Nah. Nah.